Halo guys, Anda sedang bersama dengan saya, Ses Vlogger. Oke, pada hari ini aku membuat satu video, yaitu video unboxing satu barang yang telah aku beli dalam Kamis yang lepas, Kamis minggu ni tadi. Aku beli barang ni dekat kawan aku, dan barang ni dia cakap dia dah berhenti, jadi dia pun nak jual. Jadi saya ambil peluang untuk membeli barang tersebut. Jom kita saksikan barang itu. Oke guys, seperti yang korang tengok sebentar tadi, itu adalah kamera. Ini adalah kamera 4K Sport Ultra HD DV yang aku beli kat kawan aku lah. Yang ni adalah kamera dia. Kamera ni aku beli kat dia dalam harga 65. First tu dia jual ke aku 75, tapi aku minta tawar sikit dekat dia, harga kawan aku cakap. Jadi aku dapat kamera ni dalam harga 65. Okey, jom kita unboxing. Okey, kita unboxing barang ni, kamera ni. Okey, okey, dia ada kain untuk lap kanta dia ataupun dia punya skrin depan dia lah. Okey, yang ni aku tak tahu benda apa, tapi dia untuk melekatkan dekat tempat-tempat yang ingin letak lah. Okey, dia ada barang ni. Ini boleh letak kat helmet. Tapi yang ni aku takkan pakai lah. Kita cuba pakai ini, mana tahu dapat. Ini kepetai. Okey. Ini tak ke atas boleh bagus kah? Tak ke atas helmet bagus kah? Kita adjust lah. Tali ni untuk apa aku tak tahu. Yang ni boleh pakai kat macam tu lah. Aku tak tahu nak cakap. Aku pun tak tahu nak cakap macam mana. Ini lebihan. Okey, jadi yang ni semua adalah rumah dia. Cuma satu ni dia dah pakai kat helmet, dia cakap masa dia dululah, time dia main motor besar dulu. Sekarang dia cakap dia sebenarnya yang ni barang dia punya uncle punya barang. Lepas tu dia cakap uncle dia pun dah tak main lagi, jadi dia jual. Dan aku ambil barang ni agak murah lah kat dia. Ada senang sikit kan untuk aku buat video pada tahun ni. Okey, yang ni adalah kamera dia, kamera action. Okey, kita buka dulu lah.
tengok dulu. Okay, ni adalah kamera dia. Dan dia bagi aku free sekali dengan tu memory card. Okay. Okay. Ni dia bagi aku. Ternampak lah. Dia bagi aku kat sini dia tulis 64 GB. GB. Sendic Ultra. 64 GB. Okay, thank you my friend. Okay. Tunggu lagi, kita tengok barang dalam dia lah. Okay, jom. Okay guys, kita on dulu. Okay, dia dah on. Okay, welcome. Okay, ni video. Dia agak kabur sikit lah. Okay. Lepas tu foto. Okay, foto. Gambar. Aduh. Kita try test lah. Okay. Saya rasa ada lagi barang dekat dia punya ni, memori ni. Kembali lagi. Okay guys, kamera ni saya rasa dia tak ada untuk mic. Saya rasa lah. Saya akan info lagi semasa untuk dengan kawan saya tu. Okay, dengan adanya kamera ni membuatkan aku lebih mudah untuk vlog, untuk menghasilkan video-video yang lama aku ingin menghasilkan. Dan kamera ini juga aku boleh bawa kemana-mana lah untuk membuat video bila-bila masa lah. Okey, kepada yang bertanya bila nak buat video menggunakan kamera ni kan. Okey, video untuk kamera ni aku akan keluar lagi video aku dalam minggu depan. Yang ni tak pasti video ni keluar bila. Aku akan keluar lah. Kita lihat macam mana hasil dia dan kita review kamera sport ni. Kita review dia lah. Aku agak baru lah main benda ni, kurang berpengalaman lah dikatakan. Okay. Yeah, not bad. Okay. Dalam masa terdekat aku akan cuba membuat video menggunakan kamera ni bersama dengan korang. Lupa aku nak cakap, kamera ni ada single bateri, satu saja dibagikan aku lah. Aku tak tahu bateri boleh tahan atau tidak. Kita cubalah. Okay guys, video kita sampai di sini saja. Aku harap korang dapat support aku, like video aku, komen yang bagus-bagus lah, apa yang anda inginkan
dan share video aku pada yang lain-lain, pada sahabat yang lain, dan subscribe video aku untuk video yang lebih lanjut, dan tekan bell untuk maklumat yang akan datang. Okay, video aku sampai di sini saja. I'm Seswiloga. Ciao.